Salam sejahtera, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Tajuddin Hassan tidak akan meletakkan jawatan di sebalik konflik berhubung pembatalan ordinan darurat yang berkuat kuasa pada 21 Julai lalu. Perkara itu disahkan Ahli Jawatan Kuasa PAS Pusat Datuk Muhammad Khairuddin Ahmad Razali yang menegaskan Tajuddin akan kekal dengan portfolionya sekarang. Kekecohan itu berlaku selepas Anwar membaca kenyataan terbaru daripada Istana Negara berkaitan pembatalan ordinan darurat berkuat kuasa pada 21 Julai lepas. Bacakan kenyataan tersebut, Anwar berkata yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah menzahirkan rasa amat dukacita dengan kenyataan pada 26 Julai lalu oleh Tajuddin. Anwar yang memetik kenyataan tersebut berkata, kerajaan telah membatalkan semua ordinan darurat yang telah dimasyurkan oleh Yang di-Pertuan Agong sepanjang tempoh darurat, wahal pembatalan belum lagi diperkenankan oleh baginda.